Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala asyafil abdul amul Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Anda bersama dengan saya Ustaz Muhammad Yusof bin Mahmud Dari Bahagian Bursa Halal Jabatan Agama Islam Negeri Johor Dalam rancangan Bicara Halal di Radio Anur An Majlis Agama Islam Negeri Johor Cahaya Inspirasi Para pendengar dan penonton Rahmatik Allah sekalian Kita sambung lagi tajuk Skim Premis Makanan Bersama Wakil Industri Kalau anda nak dengar tonton siaran sebelum ni boleh pergi ke Facebook, TikTok, YouTube dan juga Instagram Radio Anur di sana ada pelbagai topik yang telah dikupas dengan menarik sekali. Silakanlah untuk tonton. Baik. Personaliti undangan yang kita telah bawakan dalam rancangan bicara halal yang pertama adalah Ustaz Haji Muhammad Taufik bin Datuk Haji Syamsuddin. Assalamualaikum Ustaz. Assalamualaikum. Beliau merupakan ketua penolong pengarah bahagian pusat halal Jabatan Agama Islam Negeri Johor. Dan yang kedua adalah Encik Solihin bin Kamis. Assalamualaikum Encik. Waalaikumsalam Ustaz. Beliau merupakan admin dan leasing, uh, leasing executive merangkap ahli jatuh kuasa halal dalaman di Trove Hotel Johor Baru. Kita nak teruskan dengan soalan kepada Encik Solihin. Apa cabaran utama yang dihadapi oleh hotel ni untuk mengekalkan hmm. pensijilan halal, halal Malaysia ni? Okey. Assalamualaikum. Okey. So, uh. pertama kali pertama uh, cabaran yang pihak hotel hadapi uh, sepanjang mengengkalkan status halal ini ialah uh, kami memastikan bahawa pihak pembekal uh, mempunyai sijil halal yang masih valid. So, di mana kami akan membuat pemeriksaan terhadap pembekal hmm. 6 bulan sekali untuk Uh, memastikan sijil halal mereka masih valid. Oh, itu. Okay. So dengan cara ini kami dapat a uh, membantulah dari segi kami punya mengekalkan status halal dalam premis. Mm -hmm. okay, kemudian um, kami sentiasa membuat latihan melatih setiap uh, pekerja baru yang baru masuk di hotel kami lah. Di mana kami akan membuat briefing uh, Sebelum melakukan tugas Setiap pagilah okay, Kemudian uh, Cabaran yang seterusnya uh, Kalau ustaz tahu uh, Kita punya hotel pun ada yang Pengunjung ada non-muslim yeah. So dekat situ Satu cabaran yang agak susah Sebab kita nak kena memberitahu kat dia bahawa kita ni pemegang polisi halal. Mm -hmm. So kat situ diorang uh, sometimes uh, orang tak berapa faham apa yang okay. ni halal. Mm -hmm. So dengan uh, dengan cara baik kita akan memberitahu in detail uh, kenapa uh, status halal ni penting bagi setiap premis. Mm -hmm. So um dari segi tu pihak tetamu uh, akan faham lah apa itu halal. So mm -hmm. dengan itu saya bagi contoh okay, Misal kata kalau ada orang menginap di uh, hotel So yeah. Hmm. orang akan Sometimes diorang uh, order dari Grab hmm. okay, So kita pun tak tahu uh, makanan yang diorder tu pun Antara halal ataupun haram hmm. So sometimes orang akan minta uh, Sudu atau garfu So kat situ kita akan was-was lah Sama dia order makanan halal ataupun haram So alternatif yang kami buat sekarang ni Kami menyediakan uh, sudu plastik. Ah. Oh, okay. So kami akan letakkan di front office lah. -hmm. So kami akan kemudian kalau orang nak uh, request untuk sudu atau garfu, kami akan membuat penghantaran di setiap bilik orang. Hmm. Uh, itu hmm. cara kami untuk mengekalkan uh, status halal ni lah. Oh, okay. Hmm. Baik, cabaran tu mungkin tadi saya simpulkan tentang status bahan mentah pekerja hmm. dan juga tadi apa nak memahamkan pelanggan Betul, bukan Islam eh. eh. kalau bawa barang makanan daripada babi nak kena sertu pula Azal hmm. eh. ha, datang lagi permohonan dekat bagi Abu halal gitu. baik kita nak balik kepada Ustaz Haji Muhammad Taufik sebelum ni Ustaz uh, Ustaz dah pernah apa ulas atau huraikan berkenaan dengan tujuh ciri-ciri makanan halal eh. dua dah dah selesai eh. tapi ada lagi lima lah yang, yang belum lagi jadi Ustaz boleh uh, teruskan Ustaz uh, Huraikan supaya kita lebih faham Dan ciri-ciri itu Terima kasih kepada Fadil Ustaz Yusuf eh, Radio Anur An yang Tidak jemput-jemput saya pada kali ini Di Kunti Radio Anur An Untuk sama-sama kita Menyebarluaskan dakwah alat Kepada seluruh orang Islam khususnya uh, Bangsa Johor-Johor Uh, berbalik kepada soalan utara kepada saya tadi tentang ciri-ciri halal mengikut APD hmm. lah saya, eh? yeah. akta perdagangan Malaysia ni so kalau kita tengok APD tu dia ada lebih kurang tujuh eh? hmm. tujuh ciri-ciri halal dalam APD satu dan dua saya telah sebut dalam episode yang lepas hmm. tapi saya suka untuk ulang sekali lagi Boleh. sebab mungkin dah lama saya tak kena <laughs> betul uh, pertamanya yang dipanggil ciri halal pertamanya tidak ada dalam produk tersebut Binatang-binatang uh, yang tidak halal hmm. Atau binatang-binatang yang tidak disemilih dengan patuh syariah hmm. Contoh Dalam satu produk itu Kadang-kadang ada lemak babi hmm. eh? Ataupun dalam satu produk itu Ada yang dipanggil uh, Binatang yang tidak disemilih dengan patuh syariah hmm. Contoh Kalau ada produk-produk yang melepakkan lemak binatang hmm. Di situ timbul keperluan Kenapa kita nak semak ingredient dia Hmm So, kalau lemak tu lemak uh, babi, hmm. tak halal lah. Oh, yeah. Tapi kalau lemak lembu, kambing, kerbau, di situ timbul pertanyaan, sama ada binatang tu disembelih dengan patuh syariah ke tidak? Ya. Yeah. Sebab itulah mana-mana produk, kita kena semak ingredient dan bahan mentah dia. Supaya semua bahan mentah tu telah pun dipastikan halal dan dapat dibuktikan secara dokumentasinya ada logo halal. Mm hmm. Ada pengesan halal. Yeah. Eh. Sebab sekarang bila Uh, manusia ni selera makannya sangat luar biasa <laughs> jau, jau. Inovasi tentang makanan pun sangat banyak hmm. So macam-macam orang nak cipta makanan hmm. Tapi dengan pelbagai bahan mentah yang kadang-kadang Kita pun tak tahu dari mana sumber asal dia yeah. So itu yang pertama Ustaz Maknanya tidak ada binatang yang haram hmm. Dalam produk tersebut Atau tidak ada binatang yang tidak disebelah dengan patuh syariah hmm. pada produk tersebut yang menyebabkan produk tersebut yang asalnya suci hmm. menjadi tercemar dengan najis yeah. dengan sebab perkara tersebut. Yang kedua ciri halal yang kedua Ustaz yang saya pernah ulang yang eh, pernah sebut pada episod yang lepas Allah yang dipanggil tidak ada najis sebenarnya. Eh? Uh, yeah. Tidak ada najis. Betul. So bila kita cerita pasal najis ni dalam perzihalan ni satu benda yang sangat penting lah. Yeah. Uh. So kalau kita belajar dalam kitab najis tu ada tiga pecahan yeah. atau tiga bahagian eh? berat, najis yang berat ni, eh? najis yang berat, uh. najis yang sederhana eh? dan juga najis yang ringan. Eh? Uh cuma kalau industri banyak yang kita jumpa dan mereka selalu tanya adalah najis yang berat ni eh? mm -hmm. najis mughallazah najis anjing dan babi, dan babi ataupun salah satu dari keturunan Betul. cuma dalam kitab fiqh mazhab syafi'i juga disebutkan najis-najis yang common yang biasa ditemui dan najis yang biasa disebut dalam kitab fiqh. Contoh mm -hmm. Ustaz eh. Kalau cerita bab najis ni contoh tujuh najis yang biasa disebut eh. Pertamanya adalah idam panggil Arab Ustaz. Arak. arak ataupun cecair yang boleh memabukkan hmm. itu dikira najis. najis. So kita di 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 Malaysia ni dalam mazhab syafi'i uh, kita yakin bahawa arak itu pengharamannya bukan sekadar kerana mabuknya. Hmm. Pengharaman arak tu juga kerana faktor najisnya. Hmm. So kalau boleh berlaku memang bukan boleh berlaku memang dah berlaku pun. Ada industri yang mencipta minuman arak hmm. tetapi zero alkohol tak mabuk so ke? you minum, you takkan mabuk okay. lah, you minum satu kawah sekalipun, <laughs> satu boldi pun takkan mabuk lah kan, sebab elemen mabuk tu dah tak ada, alkohol ni telah pun disaring, tetapi kenapa kita tetap mengatakan arak tersebut yang tak mabuk, haram juga eh? kerana pegangan kita arak tu pengharamannya bukan kerana faktor mabuknya saja, tetapi kerana faktor najisnya Ha uh, cuma dia najis-najis yang sederhana lah. Ha. Uh, uh, kalau terkena tangan ke baju so kita kena basuhlah sebab barulah kita boleh gunakan baju tersebut untuk sembahyang dan sebagainya. Termasuklah apa-apa cecair yang memabukkan, tak mesti arak. Apa-apa cecair sekiranya ia boleh membawa kepada elemen mabuk juga ia yeah. tidak dibenarkan. ha. Yeah. Uh. Yang kedua, uh, jenis najis yang biasa disebut dalam kitab fiqah adalah namanya najis anjing dan babi lah. Ataupun salah satu keturunan Selalu saya sebut Salah satu keturunan ni Kadang-kadang macam orang Ketawa je dengar Saya selalu, bagi contoh Kalau lah kambing itu Akan datang Boleh berkahwin dengan anjing Kambing tengok kambing Dia tak na tak naik shock Dia tak shock Kambing tak kambing Tak, tak shock lah Ngembek je dia tu Tak yes. best Tapi kambing dia melihat Seekor anjing Anjing itu menganjing Dia shock kambing tu Maka berkahwinlah Kambing tu dengan anjing melahirkan anaknya yang bernamanya Kanjing. Kanjing ni binatang tak ada lagi ustaz. Saya bagi kita fikirlah kalau boleh berlaku lah kan. So Kanjing itu hukumnya najis yang berat, najis mughallazah. Ni. So kaedah penyuciannya pun kena kaedah yang agak sedikit berat, kita menggunakan kaedah sertu. Yang saya pernah bahaskan isu sertu ni kenapa? Kenapa? Islam tu menggunakan elemen tanah dalam bab sertu. Saya dah sebut dalam episod yang lepas Mungkin lah. yeah. okay, sedang penonton Kalau nak tahu jawapan ni Mungkin boleh tengok episod-episod ha, yang lepas lah. Kenapa Islam masih lagi mengekalkan elemen sertu Sebab Ada orang bertanya Ada orang cakap Islam ni menggunakan tanah ni Macam Ketinggalan zaman lah dia, dia. Dia. Ah. Kalau bahasa kasarnya oh, Macam kolot lah Islam cintu, ni right. Why you right. guna tanah Sedangkan kita ada zaman moden, Sudah ada klorok Sudah ada detergent Sudah ada sabun yang sangat bagus hmm. Why you still guna tanah So jawapannya dalam episod yang lepas lah hmm. ha, Saya nak jawab dah Kena tengok ha. lah ha, Kena tengok lah tu episod lepas Kena rajin-rajin lah tengok Ada dua anur an ni ha, Banyak benda-benda yang menarik kat situ So Anjing dan babi So kalau kita Ustaz sendiri jaga tentang sentu eh Betapa hmm. Banyaknya industri khususnya perkapalan eh Betul. Perkapalan yang selalu minta kita Melaksanakan sentu Di kapal-kapal Dan ni satu Saya lihat satu perkembangan sangat bagus Maknanya apa Masyarakat faham tentang keperluan mencari yang halal tu ha. Kita tak nak bila Tak ada sertu ni menyebabkan kita ni eh, Orang ni tak faham ke sertu ni ha. Tapi bila banyak orang mahu sertu Saya lihat positif Oh rupa-rupanya masyarakat dah mula faham Tentang apa namanya sertu tu Dan keperluan kita melaksanakan sertu ha. Sebab dengan sertu sajalah Kita boleh mengat hukum Benda tu yang daripada uh, Najis menjadi suci Betul. Kalau kita bersihkan produk yang tercemar Dengan najis mengalaz najis berat saya. eh. Ha. Dengan kaedah kelorok. Ha. Bersih tak? Bersih. Tapi terangkat tak hukum? Tidak. Oh, ha. hukum. Hukum tak terangkat. Okey. Eh? Hukumnya masih lagi hukumnya najis. Dia hanya bersih tapi tak terangkat hukum. Hmm. Ha. Dia kalau saya buat contoh yang lain sekali. Kadang-kadang orang tanya. Orang Islam ni nak mengangkat hadas kecil dengan berwuduk. Sedangkan yang yang menyebabkan di badan kecil tu lah kentut. Huh. Hmm. Why you tak basuh punggung you? Kenapa you kena angkat hadas kecil tu dengan berudu? Hmm. Sebab yang kita nak angkat itu resit hukum sah. Kan? Hukum, ya. Hukumnya tu hanya terangkat dengan berudu. Hmm. Aku hmm. hukumnya terangkat dengan berudu. Dalam pak, dalam bab uh, mengangkat hadas kecil lah. Hmm. So dalam yang dipanggil setu ni Walaupun kita bersihkan dengan kelorak Bersih dah yeah. Kuman ni mati yeah. Tetapi sedia hukum dia masih lagi najis Hukum masih lagi najis Tak terangkan hukum dia itu lagi eh? Okey itu yang kedua Yang ketiga, najis yang biasa yang ditemui dalam kitab fiqah adalah namanya bangkai Ustaz. Bangkai. Hmm. Bangkai. Bangkai ni contoh apa-apa binatang yang mati tidak disembelih patut syariah lah. Hmm. Sama ada binatang tu yang Uh, yang halal atau tak halal itu kalau kalau yang halal disembelih tak jadi bangkai lah ah, yeah. uh, kalau disembelih betul syariah jadi halal hukumnya untuk dimakan hmm. so sebagai contoh kadang-kadang orang tanya Ustaz kalau seekor lembu accident patah kaki dia patah kaki dia lembu tu masih hidup kaki tu patah adakah kaki tu boleh kita makan boleh buat tu tak Ustaz Kam apa tu lembu golek uh, Atau dibakar Sudah tentu jawapan ni tidak Sebab hukumnya adalah bangkai hmm. uh, Sebab dia terputus daripada anggota dia oh. uh, Sedangkan dia masih hidup okay. uh, Jadi itu contoh yang dipanggil bangkai Al-Asal Yang keempat adalah yang dipanggil darah dan nanah hmm. Darah kita tahulah eh, Dan juga nanah pun kita tahu Cuma selalu yang industri tanya Ustaz kalau darah yang ada pada daging tu macam mana Ustaz? Yeah. Kita bersihkan daging tu tapi masih ada lagi sisa-sisa darah tu. Ha, macam So dalam bab ni Ustaz ada yang dipanggil elemen-elemen yang dipanggil kemaafan di situ Ustaz. Oh, kalau darah kita sembelih lembu saya eh? kalau Ustaz, Ustaz sembelih lembu ke kambing hmm. Darah kalau kita sembelih lembu hmm. Darahnya mancuk tu yeah. Darah yang mancuk tu najis Oh macam tu okay, Tapi darah yang Masih lagi kekal dalam Uh, daging dalam badan tu yang itu dimaafkan ustaz. Hmm. hmm. Boleh lah makan uh, masak. So boleh boleh. itu dimaafkan. Walaupun ulama di situ berbeza pandangan. Ha -ha. Ada kata yang tak bersyuh tapi kita ambil yang mudah ustaz. Ha hmm. uh, yang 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 memudahkan masyarakat. Hmm. Yang kata darah yang najis tu darah yang daman masfuhan darah yang terpancut saja. So darah yang masih baki pada daging tu darah yang dimaafkan. Hmm. So kalau kita beli daging atau daging kurban yang lepas-lepas ah. kita basuh-basuh ada darah, basuh-basuh ada, ada kesan-kesan darah yang itu adalah darah yang dimaafkan. Hmm. Eh? So yang kelima Ustaz, adalah yang panggil najis manusia dan binatang. Ha, itu juga hukumnya ada najis lah. Eh? Uh, cuma ada orang tanya usah, kalau yang dipanggil najis manusia atau binatang, Ustaz pernah dengar tak uh, contoh ataupun produk uh, kopi musang? Uh, oh, kopi, musang, eh. kopi, musang. kopi musang tu Dia kan daripada Buangan binatang eh? ah, Ya yeah, betul uh, Musang Bagi makan, makan kopi, kopi eh. Dia makan so, biji, kopi, biji kopi And then dia keluar balik ha. Biji kopi tu masih utuh eh? So kalau kita belajar Kitab Fekah Itu namanya Produk tu tercemar dengan najis lah mm -hmm. Istilah Fekah Kita panggil hutan najis okay, So sekiranya Biji kopi tu masih baik Bila dia bersihkan Disucikan Masih lagi cantik Eh tak retak, tak sompik dan sebagainya, maka dia dikira sebagai mutan najis, terjemah najis dan bila kita basuh, dia jadi suci lah. Hmm. Ha, sebab tu, ada produk kopi musang yang dapat sejahlar. Ha, sebab fatwa telah, telah kata produk tersebut adalah produk yang tercemar dengan najis. Dia bukan najis. Tapi kalau biji kopi tu dah tersopik, ha. dah sompik, eh, maknanya najis tu, dia dah sebati dengan biji kopi Yang ketika hmm. itu kita tak panggil lagi bukan najis Kita panggil najis sebab sudah sebati dengan oh, Dengan najis gitu. Sama juga kalau kita bagi contoh yang lain lah Kalaulah uh, Seekor uh, Lem apa ni Elephant apa? Gajah Gajah, gajah. gajah makan kelapa Ustaz Dia hmm, telan okay, dia kan okay, Ditelan ni. And then Dia keluar balik so, dia, tak, dia akan jadi Kelapa lagi kan ha. Ha. Dia tak hancur So bila kita dapat kelapa tu Kita basuh kelapa tu Bersih Kita dapati uh, Dia punya dalam tempurung kelapa pun elok lagi ha. Ah. Ha. Uh, maknanya Dalam tu tak tercemar dengan najis oh, okay, ha. Uh, okay. Dia hanya hukum hutan najis Bila dibersihkan Jadi hukumnya jadi suci balik hmm. So ketika itu kalau kita pegah santan tu boleh makan lah Ustaz boleh <laughs> uh, <laughs> Kalau Ustaz eh. nak makan lah <laughs> <laughs> eh, Itu contoh bagi darah, darah dan nanah eh najis manusia dan binatang. Yang keenam adalah bahan binatang yang uh, bahagian binatang yang terputus semasa hidupnya. Saya dah sebutkan tadi contoh ah, itu, itu, itu. lembu eksiden eh. Dan yang ketujuh adalah susu binatang yang diharamkan makan. Apa-apa hmm. binatang yang haram makan, susunya juga najis. Hmm. Uh, kalau lembu kambing kan halal, yeah. kita minum susunya. Lembu tu hidup lagi. Tapi kita minum susunya hukumnya adalah suci. Tapi kalau susu harimau tak boleh minum. Tak boleh. Eh, uh, susu singa tak boleh minum. Susu apa lagi? Susu monyet tak boleh minum. Eh, sebab ada binatang yang haram untuk dimakan, maka susunya juga adalah susu yang diharamkan untuk diminum. Oh, tak boleh juga. Tak boleh Jadi itu dua perkara, Ustaz, ha. yang saya sempat untuk kongsikan. Maknanya masih lagi dua tak naik lagi tiga. <laughs> Tapi <laughs> huraiannya memang sangat jelas lah eh. Jadi kita faham ada berkenaan dengan apa ni daripada haiwan yang tidak halal tak boleh, sembelih yang tidak ikut syarak pun tak boleh. Kemudian kena bebas daripada najis. Ha, tapi yang ada istilah hutan najis tu boleh jadi suci ha, kalau ada syarat-syarat boleh jadi tak boleh pakai langsung. Baik, kita nak teruskan dengan Cik Solihin. Macam mana pihak hotel ni latih kaki -tangan lah, supaya mereka ni betul-betul faham untuk jaga halal di hotel Silakan okay. um, Pertama sekali um, Macam saya sebut sebentar tadi Dekat hmm. di cabaran utama hmm. So um, Kami pihak hotel akan membuat um, Training lah hmm. Membuat latihan okay. Sebelum uh, mereka melakukan tugas hmm. So dari situ Kita dapat memantau hmm. uh, Bahawa staff yang bekerja di bahagian dapur mm. ataupun F&B mm. uh, memastikan mereka mematuhi uh, piawaian dari JAKIM lah. Mm. Okay. Uh, kemudian uh, kami membuat internal audit bagi memastikan uh, kaki tangan mematuhi prosedur halal. Hmm. Terakhir yang last kali kami melakukan basic training setiap mm. bulan. So di mana training itu uh, kita akan membuat uh, in-house um, training. So internet meeting sekali lah bersama mm. dengan uh, staff mm -hmm. dengan uh, jawatan kuasa dalaman. Mm hmm. So dari situ kita akan dapat monitor lah uh, mereka sentiasa mematuhi polisi halal, okay. halal. Jadi yang penting kita nampak memang patuhi manual prosedur perjalanan Malaysia dengan MHMS tu maka boleh ...capailah cara untuk latih... Betul. ...kaki tangan hotel lah eh. Betul. Baik. Pihak hotel dah dapat sijil halal ni... Uh, ...kita anggap satu kejayaan lah sebab eh. Taklah susah sangat, taklah sedang senang sangat lah. Jadi bila dah dapat sijil halal ni... ...macam mana cara hotel nak promosikan... ...status halal premis ni... ...kepada pelanggan, kepada pengunjung... ...di tempatan ataupun di... ...sampai tahap antarabangsa. Apa yang telah dibuat sebenarnya? Okay. Tahu sekali... Kita akan mempromosikan sijil mempromosikan, uh, halal ini kepada kita punya, uh, kaki tangan kita dahulu. Mm -hmm. So, uh, kaki tangan akan notice lah yang di mana pihak hotel telah mendapatkan sijil halal dari pihak jakim lah. Mm -hmm. So dari situ, uh, mereka mempunyai tanggungjawab yang besar lah mm -hmm. untuk kekalkan sijil uh, halal. Yang kedua, uh, kita ada marketing and digital uh, digital and marketing lah sendiri. Mm -hmm. So di mana orang akan membuat uh, akan mempromosikan sejarah uh, lal ini di media sosial seperti Facebook, Instagram dan TikTok lah. Mm -hmm. So mereka akan membuat dan mereka akan memberitahu lah di mana pihak True Hotel telah mendapatkan sejarah Halal pada tahun lepas. Mm -hmm. So dari segi posting tu. Kita akan mendapat uh, sambutan yang baik dari pihak-pihak luar baik. So di mana mereka tak ragu-ragu lah untuk, untuk datang ke sini Lagi-lagi hmm. time berbuka puasa ni lah hmm. So Alhamdulillah setakat ni sabutan uh, untuk uh, Ramadan buffet ni hmm. sangat baik lah Sangat baik Penuh lah eh Penuh lah <laughs> Di mana setiap hari tu lebih daripada 350 pax Dah berapa ribu yang lepas? Apa oh, ni? Dah beribu-ibu yang tempah untuk buka puasa. Setakat hari ni kami ada lebih kurang 7000 packs. 7000 dah tak? 7000 Banyak, Banyak tu. Setiap hari ada anggaran dalam 300 setengah macam tu per packs. Hmm. Satu pack 180 160. 160. 160. Ah. Ha. Kali 7000. Kira lah berapa tu? Banyak tu juga jualan tu. Jualan <laughs> tu. <laughs> Juta lah tu. Rezeki <laughs> <laughs> orang hotel lah. betul ha. ha. lah. <laughs> So kat situ uh, dalam lingkungan 7000 pax pun kami boleh mempromosikan bahawa yang kami ni adalah halal halal certificate. Mm -hmm. So mm. kami sebagai pihak hotel of uh, mestilah berasa bangga mm. and tanggungjawab untuk kami mengekalkan polisi halal ni. Mm. Alhamdulillah dengan perizilah halal tu kita dapat uh, tengok pencapaiannya orang yakin nak datang ke hotel. Jadi dia sampai angka 7000 tu bukan satu, satu angka yang kecil tu. Ha. Bila dah dapat sihala ni jualan makin banyak ke jualan? Alhamdulillah set. Uh, sambutan makin baik dari pihak luar lah. Hmm. Terutamanya orang Malaysia lah. Orang oh, Malaysia. so, kan? orang tak ragu-ragu untuk datang ke hotel uh, macam tu. Betul sebab nak dapat sihala ni tak semudah ABC sahaja. So, eh? eh, ni betul. betul. Dia ada proses dia. Uh -huh. Kemudian dia kena kaki tangan dia kena bersedia Betul-betul oh, uh, bersedia Barulah muzialah, kita tak Boleh nak bein. hotel tu Memang bagus, kadang-kadang ada hotel baru Dia tengok hotel sebelah tu muhalah, dia nak muhalah jangan, jangan, Jangan-jangan, <laughs> you kena bersedia Betul, barulah mohon Sebab hmm. kita tak nak bila you muhan, you gagal ah, And yeah. then backfire pada jantan gama Tengok, saya dah muhalah tapi gagal Jantan gama ni susah, dia kata nak muhalah Tapi sebenarnya uh -huh. ada, Mereka tak bersedia nak muhalah uh -huh. So Setelah kita bersedia Dah datang kursus Betul-betul hmm. barulah kita mohon halal InsyaAllah Kita pun dah Di jantan Kita dah uh, Tambah baik Cara kita hmm, bekerja betul. Kalau dahulu Kita punya Mesyuarat halal Satu kali Sekali satu bulan. bulan Sekarang kita Tambah baik Dua kali, kali satu bulan kali. Semuanya untuk pastikan Bahawa urusan halal tu Kita dapat capai Dalam tempoh 30 hari kerja hmm. Dengan tidak Mengkesampingkan Usu-usu syariah hmm. dalam urusan halal tu Kita tak nak segera tapi kita kesampingkan Nilai syariah di situ yeah. Syariah tetap perlu dijaga uh, Yang boleh kita tolak nasi hmm. Mungkin berkaitan dengan teknikal Betul. Okay lah. Tapi yeah. bab syariah kita tak ada tolak nasi Sebab hmm. dia melibatkan hukum hmm. haram atau halal Satu-satu produk atau satu-satu Permis yang uh, menjual Satu-satu barangan di situ Baik, kita anggaplah itulah penutup daripada Tuan Haji Muhammad Taufik. Terima kasih kepada Tuan dan terima kasih kepada Encik Solihin. Kita dah berada dah di penghujung rancangan. Jadi banyak yang kita telah uh, utarakan dan kita bincangkan. Jadi carikan dia punya penyelesaian tentang isu yang telah kita timbulkan. Baik, mencari yang halal adalah satu perkara yang sangat uh, penting dan fardu bagi setiap orang Islam. Jadi kita akan berjumpa lagi pada rancangan yang akan datang. Sekian sahaja dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.